Ekoran kejayaan pasukan hoki lelaki Malaysia berjaya menempa slot ke pusingan kelaikan Sukan Olimpik Tokyo 2020 November ini. Jurulatih skuad negara Roland Altmans menyarankan agar Malaysia Tigers menggunakan hikmat pakar serangan dari Australia, Jamie Oyla, bagi memperkukuhkan bahagian tersebut. Perkara tersebut disuarakan pengendali berusia 64 tahun berasal dari Belanda itu kepada Presiden MHC, Datuk Seri Subhan Kamal. Kita perlukan khidmat beliau bermula daripada penghujung bulan ini. Jelas Subhan lagi, perkara tersebut sudah dibincangkan dengan Majlis Sukan Negara MSN dan namun kedua-duanya masih belum memuktamadkan sebarang keputusan. Cadangan itu disuarakan susulan prestasi bahagian serangan pasukan hoki lelaki negara yang dilihat kurang menyengat ketika aksi di kejohanan hoki siri lelaki akhir FAH 2019 yang berlangsung di Bukit Jalil minggu lalu.